Salam Satu Malaysia bersama saya DJ K akan menyampaikan berita penting hari ini. Berita politik, tindakan UMNO untuk menyaman wakil rakyatnya yang keluar parti adalah tidak wajar sekiranya tiada bentukan undang-undang bagi membenarkan perkara itu dilaksanakan. Setiausaha Agung Veteran UMNO, Datuk Mustafa Yaakob berkata, sehingga kini tiada peruntukan undang-undang yang membolehkan sesebuah parti itu mendakwa wakil rakyat yang keluar parti. Beliau mengulas kenyataan bekas Ketua UMNO bahagian Teluk Kemang, Tan Sri Muhammad Isa Samad, yang menyifatkan kenyataan Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi untuk menghantar rik saman kepada pemimpin yang meninggalkan parti sebagai gertakan semata-mata. Berita seterusnya, Presiden Perbadanan Putrajaya PPJ yang baru, Datuk Aminuddin Hassin, berazam menjadikan Putrajaya sebagai bandar pintar dengan kualiti perkhidmatan bertaraf dunia. Beliau berkata, sebagai sebuah bandar dengan majoriti penduduknya bekerja, Putrajaya perlu dibangunkan dengan penekanan terhadap penyampaian perkhidmatan sebagai teras seiring pembangunan sektor ekonomi dan sosial. Beliau juga akan bertemu pemegang taruh, pemain industri serta pihak berkepentingan bagi menjana idea bagaimana pusat pentadbiran kerajaan persekutuan terus dibangunkan tanpa meminggirkan aspek penyampaian perkhidmatan yang merupakan antara fokusnya sepanjang menetuai PPJ. Beralih ke berita pendidikan. Kepitahan Tukang Karut Sekolah Kebasan Islah, Aiman Hafiz, 12 tahun, melontarkan pantun bernas mengikut topik Cana Ubat Anda, membawa tuah apabila sekolahnya dinobatkan sebagai juara pertandingan di Kebarat Farmasi Junior di sini semalam. Selaku Johan, Sekolah Kebasan Islah telah membawa pulang hadiah wang tunai RM600 berserta sijil, manakala tempat temu pula disanjung oleh Sekolah Kebasan Kubah Kria 3 dengan wang tunai RM500 dan sijil. Penyelaras pertandingan Dikir Farmasi Junior 2018, Muhammad Aswadi Adnan berkata, penganjuran tersebut bertujuan menyampaikan maklumat mengenai ubat-ubatan secara santai menerusi seni Dikir Barat khususnya kepada murid sekolah. Laporan Sukan. Kontinjen negara meletakkan sasaran untuk mengulangi pencapaian 15 pingat emas 4 tahun lalu di Incheon, Korea Selatan di Termasya Sukan Para Asia 2018 di Jakarta bermula Sabtu ini. Menteri Belia dan Sukan, Said Abdul Rahman berkata, walaupun sasaran berkenaan tidak berubah daripada edisi lalu, namun beliau percaya ia tidak mustahil untuk melepasi sasaran tersebut berlandaskan persiapan rapi dan semangat jitu atlet negara. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan jalan gemilang kepada kontinjen negara yang disempurnakan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail di Pusat Kecemerlangan Sukan Paralimpik Kampung Pandan di sini semalam. Seterusnya, ramalan cuaca. Di semenanjung Malaysia, keadaan cuaca lembap di Selangor, Perak dan Negeri Sembilan yang ramai hujan berserta ribut petir berlaku di 1-2 tempat. Manakala di Sabah, hujan dijangka berlaku di 1-2 tempat di daerah Tawau dan Kinabatangan serta seluruh negeri Sarawak. Sekian berita Lulu Utama FM. Berita ini disunting oleh saya, DJ Key. Sampai jumpa lagi dan Assalamualaikum.